muqaddimah pada kitab ini. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Hati manusia adalah tempat pandangan Allah Ta'ala. Ia merupakan tapak semayan iman, tempat bertunas dan menjalar ke seluruh anggota badan dalam bentuk amalan yang merupakan bunga atau buah daripada apa yang telah tertanam dalam hati. Tajuk pun nama 40 hadis penawar hati. Makanya dia akan membicarakan hati. Hati kita lah, hati manusia. Sebab bila sebut hati manusia ni, dialah raja di dalam anggota badan kita, yang menggerakkan mata, menggerakkan tangan, menggerakkan kaki. Semuanya itu adalah bermula daripada hati. Terjemahan hati itu bersih ataupun tidak, iaitu melalui apakah anggota badan kita ini melakukan baik ataupun tidak. Kalau baik, maka ia sebagai jelmaan kepada hati yang baik. Kalau hati tak baik, sebaliknya lah. Nabi SAW bersabda, ada inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahyal qalb. Rawahul Bukhari wa Muslim. Perhatikanlah, sesungguhnya di dalam badan seseorang itu sepotong daging. Apabila ia baik, maka baiklah seluruh anggota badan. Dan apabila ia rosak, maka rosaklah seluruh anggota badan. Ketahuilah itulah yang dikatakan hati. Ini jelaslah. Jelas kepada kita, hati ini peranan dia cukup besar. Ialah tangan, mata, mulut, kaki. Kaki ke mana kita melangkah? Kalau kaki kita melangkah datang ke masjid, rumah Allah, itu sebenarnya daripada hati yang baik. Tapi kalau dia melangkah ke tempat maksiat, hati itu. Mulut kita, mulut. Apa yang keluar daripada mulut kita? Kalau keluar daripada mulut kita, bila orang dengar, senang hati. Bukan sakit hati, senang hati. Hati kita bersih lah tu. Tapi yang keluar daripada mulut kita, orang dengar pun menyampah. Sakit hati. Maknanya apa dia? Kalau orang sakit hati, walaupun kita rasa apa yang kita keluarkan daripada mulut itu, kita rasa nikmat, orang itu rasa nikmat, tapi orang dengar sakit hati. Sebenarnya hati orang itu bermasalah. Yang melafazkan satu perkataan, bila orang dengar sakit hati, hati orang itu masalah. Dia begitu je tuan-tuan, sifir dia begitu je. Agak-agak lah kalau orang sekarang ni lah kan, sekarang viral isu, aku ndak mau hipokrit, dia bilang. Misalnya, tanggalkan tudung ni, ndak mau bertudung ni. Aku nak jadi orang aku yang sebenar. Itu hujah tu. Aku nak jadi aku yang sebenar. Aku tidak mau hipokrit. Dengan dia menanggalkan tudung tu, maknanya perintah Allah suruh tutup aurat tu, dia tanggalkan. Dia kata aku tidak mau hipokrit, aku mau jadi diri aku. Tuan-tuan, hati tu, masalah hati lah. Masalah hati. Jadi kita boleh tengoklah masing-masing kita rasa dan muhasabah. Itulah tuan-tuan, kita ni kadang-kadang ialah kalau lapar, makan, kenyang, selesai, alhamdulillah. Hati juga perlu makanan. Hati juga perlu makanan, tapi makanan bukan dengan
makanan fizikal yang masuk ke dalam perut, tidak. Tapi hati juga perlu makanan agar dia segar dan baik. Apa dia? Zikrullah. Zikrullah ni apa dia? Bukan sekadar dengan lisan, perbuatan juga disebut zikrullah. Tu dalam ibadah ni, ibadah ada bersifat wajib, ada bersifat sunat. Macam puasa baru ni, ianya suatu ibadah yang bersifat wajib. Mau tak mau kena puasa. Adalah rukhsah, kelonggaran dalam beberapa hal, sakit, musafir dan sebagainya. Tapi wajib puasa kalau sekiranya tidak ada keadaan sedemikian. Kenapa? Kenapa kita dipaksa puasa? Itu disebut satu zikrullah, untuk baiki hati kita. Dan tengok bulan Ramadan, Allah paksa kita berpuasa. Apabila dalam keadaan begitu, Allah datangkan kebaikan yang lain. Bahkan dalam bulan Ramadan itu sendiri, kita terbentuk, daripada kita berpuasa itu terbentuk dengan suasana yang baik. Dan kita rasakan bahawa sangat mudah, bila bulan Ramadan, sangat mudah kita untuk melakukan kebaikan. Mudah, senang. Solat berjemaah dengan cerita, sebelum azan sudah sampai. Tapi lepas saja Ramadan, susah. Kan? Lepas saja bulan Ramadan, itu kan kena mujahadah. Tapi bulan Ramadan, Allah, banyak perkara kebaikan. Kenapa? Allah tarbiyah kita dengan mensyariatkan wajib berpuasa pada bulan Ramadan. Nak basuh kita ni, hati kita turut dibasuh. Itu penting. Apalagi tuan-tuan, kita mendengar peringatan tu juga cara kita untuk membasuh hati kita. Itu disebut zikrullah. Ingat kepada apa-apa benda yang membawa ingat kepada Allah, itu zikrullah. Dan itulah proses untuk membersihkan hati kita. Sebab kenapa ada proses itu? Kena buat. Manusia, kita lah, tidak akan terelak daripada dosa. Kecuali Nabi SAW yang bersifat maksum. Kita ni manusia yang berdosa. Tadi cerita dalam hadis, setiap dosa yang kita buat, sama ada kita sedar ataupun tidak, maka setitik noktah hitam itu akan melekat di hati kita. Makin banyak noktah hitam tersebut. Kalau tak diubati, semakin banyak noktah hitam inilah akan meliputi hati. Takut hati akan menjadi gelap. Bukan setakat gelap, itu disebut dalam Quran kan, berpenyakit lagi. Kalau sudah berpenyakit hati itu susah. Yang baik dia nampak buruk, yang buruk dia nampak baik. Ini payah. Itulah kita ni tuan-tuan, alhamdulillah,
Allah suruh kita jaga 5 waktu sehari semalam dalam hidup kita. Amalan wajib syarat. Kena nak basuh kita ni daripada dosa. Sebelum kita sembahyang disuruh ambil wuduk. Hikmah kita berwuduk apa dia? Menggugurkan segala dosa. Apa lagi? Tuan-tuan, kita datang daripada rumah, setiap langkah kita itu sebagai kafarah dosa kita. Lisan kita berzikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu semua mengkafarahkan dosa, menghapuskan dosa. Jadi itu penting hati kita, tuan-tuan. Kalau pentingnya kita menjaga perut kita, nak bagi kita makan supaya jangan berlapar. Jangan lupa, sangat penting juga hati kita jangan ianya lapar daripada zikrullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu tersangat. Bab hati ni kita kena jaga sungguh-sungguh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, innal abda idza akhta'a khati'atan nukitat fi qalbihi nuqtatun sauda, fa idza nazi'a wastaghfara wa taba saqala qalbuhu, wa in 'ada zida fiha hatta ta'luwa qalbah, wa huwa ar-ranul ladzi dzakara Allah kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahih. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya seseorang hamba apabila ia melakukan sesuatu kesalahan, maka akan digoreskan di dalam hatinya satu titik hitam. Saya sebut tadilah, berdosa, pop titik hitam dalam hatinya. Tu kadang-kadang tuan-tuan bila kita buat dosa ni, jangan lupa apa Nabi sebut ni, fa'idha naza'a wastaghfara. Maka apabila ia berhenti dari kemaksiatan itu dan terus beristighfar, wataba saqala qalbuh. Nabi kata, maka apabila ia berhenti dari kemaksiatan itu, apa dia? Kalau kita buat maksiat, tiba-tiba kita tersedar, wah, aku buat dosa, dan terus wastaghfara, dia terus istighfar, astagfirullah. Right. Tuan-tuan, satu nikmat bila kita buat maksiat ataupun dosa, kita terus tersedar lalu kita istighfar. Itu nikmat tu. Itu nikmat. Bukan semua orang boleh buat begitu itu. Dia tahu dia berdosa, terus dia istighfar. Wah, itu satu nikmat. Ada orang buat dosa, dia tahu dia buat dosa, dia nak istighfar. Dia tahu tu dosa, tapi dia tak mampu nak beristighfar. Lagi dahsyat, dia tahu tu dosa, dia buat dosa,
dia rasa lazat pula dengan kemaksiatan dosa itu. Ini lagi dahsyat. Ini tahap hati dia memang rasa, memang tu kata rasa tak berdosa lah. Hakikatnya dia itu berdosa. Jadi Nabi sebut, bila kamu dah tersedar daripada melakukan maksiat, wastaghfara, cepat-cepat istighfar. Astaghfirullah. Jangan pula sebut astagfirullah. Itu lain tu. Istighfar ni pun mau kena betul-betul juga kan. Astaghfirullah. Jangan pula astaga. Kalau kita orang Sabah ni astaga. Ga-nya tu pun 6 harakat. Astaga. Sambung lagi di belakang tu. Astaga rayang dia bilang. Istighfar. Wataba, dan bertaubat kepada Allah Ta'ala, maka hatinya akan kembali suci bersih. Saqala qalbuh, bila dia istighfar cepat-cepat, bila dia bertaubat cepat-cepat, terus dia istighfar, terus dia diampunkan dosanya, lalu hati dia menjadi bersih semula. Allah suka mereka yang buat maksiat lalu cepat-cepat bertaubat. Ini Allah suka. Tapi kalau dia bermaksiat, tidak mahu bertaubat kepada Allah Ta'ala, itulah yang akan mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi apabila ia kembali melakukan kesalahan, maka titik hitam itu akan bertambah di dalam hatinya, sehingga sampailah titik hitam itu memenuhi segala lembaran hatinya. Buat maksiat, kemudian sedar, tidak mau istighfar dan bertaubat, buat lagi maksiat, buat lagi maksiat, buat lagi maksiat. Itu kita takut. Kalau dia nikmat dalam melakukan maksiat, maka titik hitamnya bertambah dalam hati dia. Tambah. Akhir sekali, hatinya sudah menjadi gelap. Dan inilah yang dinamakan arran, atau karat di dalam hati yang disebutkan Allah Ta'ala dalam firman-Nya, seperti yang tersebut dalam hadis di atas tadi, yang bermaksud, sekali-kali bukan demikian seperti apa yang dikatakan oleh orang-orang kafir. Sebenarnya apa yang mereka lakukan itu dari perbuatan dosa telah menutup hati mereka. Orang kafir, tuan-tuan, bukan orang tak tahu kebenaran. Nabi bawa hidayah, Nabi bawa ajaran yang betul. Orang bukan tak tahu. Tahu. Tapi kenapa mereka terus menentang? Sebab hati sudah gelap. Bila hati sudah gelap, tu kata tadi, dia tahu kebaikan, tapi dia tak nampak tu kebaikan. Tuan-tuan, Allah cerita keadaan sedemikian di dalam Quran. Kalau Allah Ta'ala ceritakan kepada, itulah golongan orang-orang kafir yang menentang Nabi SAW. Allah cerita, tuan-tuan, bermakna bukanlah itu hanya berlaku pada ketika itu, tapi itu juga berlaku pada masa kita. Hari ini ramai orang, tuan-tuan, ramai yang bukan dia tak tahu tu benda baik, tahu, tapi kenapa dia terus menentang kebaikan itu? Hati. Sebab hati, fi qulubihim marad. Orang-orang munafik ni, orang-orang kafir, pada hati mereka itu marad, sakit. Sakit. Fazadahumullahu marada. Allah tambahkan lagi sakit terhadap hati mereka. Tambah, dah lah sakit, ditambahkan lagi. Itu orang kata orang munafik, orang kafir,
di dalam ketika mana zaman Nabi SAW terus menentang sebab hati. Agak-agak tuan-tuan kita boleh bayangkanlah tu pentingnya kita menjaga hati. Tu ada satu doa kan, doa kita diajar, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, nampakkanlah, pertontonkanlah pada kami kebaikan akan kebaikan itu, yang mana dengan itu akan dikurniakan rezeki kepada kami untuk apa? Untuk mengikuti kebaikan itu. Wa arinal batila batila, ya Allah, tunjukkanlah kepada kami yang batil itu batil, agar engkau kurniakan kepada kami untuk menjauhkan kebatilan itu. Doa ni kena amal. Tu kadang-kadang orang berbuat maksiat, kalau kita sebut gini kan, lain apalah itu, padulilah ada orang. Bukan kita. Bahaya tuan-tuan begitu, nak jawab begitu. Orang yang betul-betul hatinya bersih, bila sebut maksiat, tidak akan dipandang ringan. Masing-masing muhasabah lah, kita lah. Jangan tanya orang lain, kita sendiri. Agak-agak kita ni macam mana? Macam duk cerita rasuah apa semua tu kan. Dia cerita rasuah sekarang sudah menjadi budaya. Sudah menjadi budaya tuan-tuan. Bahkan istilah dia pun macam-macam sudah. Duit kopi lah, duit apalah. Isyak kita pukul berapa? Oh, sudah masuk kan? Oh, patut juga nak dengar dia tu kan. Patut dia bunyi tu kan, bunyi. Jadi itu cerita dia begitulah. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, akhir sekali almarhum tuan guru menutup di dalam muqaddimahnya ini dengan membawa ayat dari surah Asy-Syu'ara ayat 88 89. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu, hari kiamat, sudah tidak berguna lagi harta benda dan anak-anak, kecuali orang yang datang menghadap Allah Ta'ala dengan hati yang sehat, iaitu hati yang selamat, bersih, biqalbin salim. Kita akan bawa ni lah, hati yang bersih ni lah kita akan bawa menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada hati bersih masa kita hidup ni lah ia akan menterjemahkan segala bentuk-bentuk kebaikan, segala bentuk perintah Allah diterima lalu dilaksanakan, dan apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala kita tinggalkan. Itu hati yang bersih. Inilah yang akan kita bawa bila bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan guru selesai menyusun kitab ini pada 9 Ramadan 1412 Hijrah, bersamaan dengan 14 Mac 1992. 1992 ni saya baru umur 12 tahun. Ikram barangkali belum lahir lagi sana kan. Masya Allah. Jadi itulah muqaddimah kita pada malam ni berkaitan dengan kitab ini. Insya Allah minggu depan kita masuk hadis yang pertama, iaitu 4 pertanyaan yang mesti dijawab. Insya Allah.
Kita akan jumpa pada minggu hadapan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada soalan? Ada? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna jam'ana hada jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tangguhkan dengan bacaan tasbih kafarah dan surat Al-As. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.